Ya. Gabel lagi. Baik udah. Gabel terus. Gabel lagi Gabel. Ini mong. Mantap coy. Anak hiu. Anak hiu. Ui. Ui, ui. Asal rame be ui, ui. Trek. Wey, Gabel bro. Gabel. Wah, keren. Mantap. Gabel. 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 Wah, keren. Gabel cok. Kena Gabel kini ya. Ya. Gabel lagi. Baik udah. Gabel terus. Gabel lagi Gabel. Bro, coba gak, bro? Awas, kasih dingin banget di bawah. Kok dingin? Eh, iwak apa, Eng? Iwak apa? Gabus. Gabus. Oi, mantap, bro. Asal oli mantap. Gabus. Mantap. Pemirsa asal oli mantap. Asal oli, mantap. Asal oli. Awas, kena tangannya. Awas, nyokot. Gabus. Mantap, coy. Asal.